Untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya menutup dengan rasmi Konvensyen Kerajaan Perpaduan Peringkat Negeri Perak 2024 Majlis dengan hormatnya mempersilakan Yang Mabuh Mak Dato' Terima kasih Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera Alhamdulillah Nahmaduhu Wa nusalli ala rasulil karim Surah Dato' Zahid Hamidi Pena Menteri dan Presiden UMNO Saudara Syarah ni Menteri Besar Menteri-menteri Komeng dan Zamri dan Likang Mantan-mantan Menteri Besar Sahabat lama saya Tuan Sri Ramli Yang, yang lain tu baru lagi Untuk Sri Niza Sekali lagi Zamri Pimpinan Perak termasuk Surah Mujahid Pimpinan UMNO Barisan Nasional dan Pekatan Harapan Rakan-rakan saya muliakan Terima kasih dan tahniah kepada saudara-saudara ini Ini adalah program pertama Komersial Perpaduan Negara ini Dalam mana-mana pengalaman Di kundi perjuangan politik Dia harus ada tokoh Yang memecahkan tembok Kesukaran menghimpun dalam arti kata yang lebih bermakna. Semua orang dapat jangka bahawa kerjasama kerajaan perpaduan madani di peringkat persekutuan sangat kukuh. Tapi masih ada yang mengandaikan bahawa kekuatan itu harus lebih kental di peringkat negeri dan bahagian atau di cabang daerah-daerah. Dan Saudara Syarani, walaupun saya tahu orangnya seringkali degil tetapi telah menunjukkan kewibawaan, kecekalan memimpin negeri Perak dan faham maksud mengukuh semangat perpaduan Madani di negeri Perak dan mengusulkan supaya diadakan konvensyen pertama di negeri Perak yang saya akan gunakan kesempatan ini dan akan menggunakan pengalaman saudara Dato' Sri Syarani dan negeri Perak Sebagai permulaan dan akan meminta semua negeri-negeri lain ikut serta Sekali lagi Perak mencetus perubahan dan mencipta sejarah Saudara jangan kita remehkan Perpaduan ini antara kaum, antara agama di negara ini ini dianggap satu imperatif yang tidak boleh disangkal. Kenyataan politik sedemikian rupa. Dan dalam sejarah sama di Malaysia dan mana-mana negara lain, Koalisi atau kerajaan campuran atau perpaduan bukan sekadar satu hal yang mudah. Dia dianggap sekali selalunya mudah dirungkai, mungkin berpecah. Hanya dalam negara kita ini Pengalaman barisan nasional ini pimpinan -pimpin Amno yang dapat teguh sejak perikatan dan kekuatan induk BN Amno MCA dan MIC. Pakatan Harapan sendiri yang saya taja itu tidak dapat bertahan setelah PAS memilih untuk keluar. Sekarang dengan keadilan di AP dan amanah nampak lebih kukuh dan mantap. Dan sekiranya dua gabungan ini menjadi induk terutama di Semenanjung, saya setuju apa yang ditegaskan oleh saudara Datuk Sri Zahid sebentar tadi. Ia akan menjadi kekuatan baru untuk dekat-dekat akan datang dan tidak mudah disangkal dan dirobohkan kekuatan itu. Dan kita juga bernasib baik Kerana rakan kita di Sarawak GPS Merupakan rakan yang sangat setia dan komited Untuk menjalin hubungan dan membina kekuatan Sejak mereka bersama dengan kerajaan perpaduan Semua usaha dan langkah Langkah-langkah yang banyak Itu bukan saja ditolak oleh pimpinan PH dan AMNO, tapi juga ditolak tegas oleh pimpinan GPS di Sarawak. GRS dan rakan-rakan sekutu di Sabah ikut tren yang sama dan saya yakin dalam perbincangan saya dengan Datuk Sri dengan pimpinan dan jemaah menteri kita tidak pernah anggap ini sebagai suatu masalah. Cuma diwar-warkan dengan persepsi untuk melemahkan. Kerana apalagi harapan dan kekuatan pembangkang selain memberikan harapan agar akan berlaku saja perubahan. Sebaik sahaja terhakis harapan ini, orang-orang yang dijanji, orang-orang dan ahli-ahli parlimen yang yakin bahawa perubahan akan berlaku, bila tidak berlaku maka seorang demi seorang akan meninggalkan parti mereka. Dan dengan penegasan kebahaduli yang Maha mulia yang dipertuan agung malam tadi Menasihat pimpinan politik untuk terima kenyataan Perpaduan mesti wujud dan harus kekal Dan sebaiknya parti-parti politik menumpukan perhatian Menjamin kestabilan, memacu pertumbuhan, menyelenggara negara dan menyelamatkan rakyat dan biar bicara dan merancang perubahan setelah gedang lima tahun. Itu kenyataan terkini dari yang dipertuan agung malam tadi. Dan saya percaya bahawa dulu yang maha Mulia Tuan Kesultan Johor yang akan menjadi yang agung mulai 31 bulan ini bukan saja akan menegaskan tetapi diyakini umum akan pertahankan semangat yang sama. Maknanya kerajaan perpaduan madani ini harus tumpu sepenuhnya ke arah membangunkan negara, memacu pertumbuhan dan kita punya minima 4 tahun untuk membuktikan keupayaan kita insya-Allah. Dan sementara itu saya saya percaya dari tanda-tanda yang boleh diyakini. ramai lagi ahli-ahli parlimen yang akan terakis keyakinan mereka. Dan janji palsu ini dilakukan oleh perikatan nasional. Kenapa isu ini bangkitkan? Kerana tujuan dan matlamat tebu atap walaupun saya dah jawab atap ini bukan atap rembia, atap konkrit. Dia cuba dia cuba gagal di Malaysia Dia berpindah ke Dubai dan London Dia lupa bahawa di Dubai dan di London itu Konkretnya itu lebih, lebih jauh lebih tebal Jadi isunya, isu apa? Mereka gunakan sentimen kaum Seolah-olah kita meninggalkan asas utama pembentukan negara ini yang termaktub dalam perlembagaan saya ulang kali tegaskan di depan teman-teman saya termasuk pimpinan DAP yang ada malah suara pimpinan DAP tidak pernah berganjak dari prinsip mempertahankan semangat perlembagaan negara tercinta jadi saya tidak faham Mengapa ini dijadikan? Kalau satu-satunya saya bincang dengan saudara-saudara ini. Satu-satunya isu yang digembar-gemborkan di kampung. Untuk menyerang UMNO. Tentunya Perdana Menteri. Datuk Seri Zahid. Ialah kerana DAP akan merosakkan dan menggadai prinsip dan kepentingan Melayu. Itu saja modal mereka. Dan orang-orang sebahagian daripada kita mudah sekali terpedaya sudah Melayu majoriti pimpinan utamanya Melayu dasar bumi putera tidak pernah kita robohkan kita tetap pertahankan kenyataan bahawa majoriti di Malaysia ini masih Melayu majoriti yang miskin juga yang Melayu sebahagian besar yang menyebabkan rosaknya kepentingan Melayu ini adalah pemimpin-pemimpin Melayu yang rakus dan rasuah dan menggadaikan prinsip orang Melayu sebab itu dalam beberapa tindakan saya Saya tidak tolak ansur Kalau kamu itu perasuah besar Sama ada Melayu atau Cina atau India Atau daya atau Iban Waspada Kita ambil tindakan setegas dan sekeras mungkin Apa guna kita menjadi pemerintah Diberikan mandat untuk menyelamatkan negara Menyelamatkan dari apa Menyelamatkan dari kerakusan Menyelamatkan dari sikap tamak haloba Masuk politik semata-mata untuk Memperoleh habuan Cara yang haram Dan mengondol bukan sedikit Ada yang menyatakan Anwar cukup Kami tidak mau dengar lagi isu Rasuah dan tata kelola Aneh Masuk politik Mau jadi pemimpin politik Tapi takut bicara soal governance and corruption Ada penyakit ini Orang masuk politik ini untuk membersihkan sistem. Kalau ada anak muda yang tuntut, oh kami mahu pimpinan sekarang lebih tegas. Menolak rasuah dan penyelewengan. Saya salut. Kerana mana-mana negara dalam sejarah pasang surut mesti terima kenyataan bahawa negara itu mungkin luntur dan terhakis Apabila idealisme dan nilai dan moralnya terhakis Apabila muda mula mengambil sikap yang permisif dan kompromi atau toleran terhadap penyalahgunaan kuasa dan rasuah. Baru-baru ini Malaysia terdedah dengan apa yang dibicarakan sebagai rasuah profil tinggi kerana selama bertahun-tahun Dan saya tidak nafikan Sebahagian daripada teman-teman saya Dalam Pakatan Harapan juga terheret dengan Naratif bahawa Kleptokrat itu hanya satu orang Yang lain itu seolah-olah bersih Termasuk yang menyakut Menyakau puluhan bilion ringgit Padahal sudah, -sudah Kleptokrasi itu a system yang membolehkan pimpinan atau leadership menyakau tanpa soal. Meng menggondol kekayaan selama puluhan tahun dan tidak ada jentera yang boleh menghadapinya. Tidak ada yang berani menyiasat kerana tidak ada tekad politik. Sebab itu, saya tidak campur dalam urusan satu persatu ada ahli, ahli jemaah menteri, TPM, ada ahli, ahli menteri tahu. Kita tidak campur satu-satu kamu siasat CA atau siasat CB atau rampas harta CA atau CB. Arahan kita itu menyeluruh. Siapa sahaja. Yang dikesan memunggah kekayaan cara haram. Menggondol kekayaan berbilion dahulu apalagi sekarang tanggungjawab badan penguatkuasaan mestilah bertindak dengan tegas dan berani dan kita akan pertahankan mereka dan ini sesuatu yang berlaku saya tidak hairan ada NGO ada cendekiawan ada kelompok yang anggap mereka itu memang pro hak kebebasan dan sebagainya yang dikenali sebagai pejuang reformasi, pejuang gerakan anti rasuah tapi sekonyong-konyong mempertahankan cara terang atau cara halus gulungan rasuah besar ini. Saudara, bagaimana lagi boleh kita selamatkan negara ini? Apa artinya perpaduan dengan kekuatan yang kita bina? Apa artinya kalau tidak kita menggunakan kuasa ini Hentikan amalan lalu Negara ini percayalah kaya Negara ini tidak sepatutnya Berdepan dengan permasalahan ekonomi Serumit sekarang Hutang satu satu Campur contingency liability Iaitu government guarantee Mencecah hampir 1.5 triliun. Ya. Orang boleh katakan mengapa, mengapa bicara soal lama? Ya sudah itu bicara soal lama kerana yang sekarang harus bayar. Kalau sudah mau selesaikan dengan bayar segala hutang, piutang itu tidak mempedulikan dan terus pinjam maka tidak ada lagi keyakinan pada sistem ekonomi kita. Ini menuntut kita mengurus ekonomi secara bertanggungjawab dan responsible economic policy and management not necessarily popular ya. tapi kita kena ambil tindakan kita tak boleh korbankan pendidikan kesihatan perasaan asas rakyat yang miskin yang saya sebut menoktahkan kemiskinan Baiki tandas-tandas sekolah dan tahun ini kita tumpu baiki perubahan rakyat yang dikendalikan oleh Pak Menteri di sini, baiki rumah-rumah polis dan tentera rumah-rumah penjawat awam yang keadaannya sangat naif, tidak sesuai diduduki oleh mana-mana orang. Ini yang harus kita kerjakan dan kebetulan majoritinya Melayu, tetapi kita tidak jadikan ini sebagai agenda Melayu semata-mata agenda Malaysia agenda rakyat seperti mana baik kita tandas 8600 lebih sekolah-sekolah yang punyai tandas yang sangat buruk dan daif untuk anak-anak dan cucu kita belajar di negara yang begini hebat tetapi tandasnya itu tidak boleh digunakan oleh anak-anak kita sekolah mana majoriti sekolah kebangsaan sebahagian kecil sekolah Cina dan banyak juga sekolah-sekolah tamil. Dan kita selesaikan semua. Pendekatan kita bukan pendekatan kaum. Tetapi majoriti memperoleh manfaat ada orang Melayu. Bulan depan, buah penggusi Datuk Seri Zahid, Penggusi Induk Kongres Ekonomi Bumi Putera, dia telah mengumpulkan kekuatan dari kerajaan, dari JLC, dari swasta, dan saya minta supaya diundang juga menteri-menteri bukan Melayu. Untuk apa? Untuk menganjurkan Kongres Ekonomi Bumi Putera. Saya mahu dengan Malaysia baru ini, Malaysia Madani, masalah Tamil, masalah India, masalah kita, masalah China, masalah kita, masalah Iban dan Dayak, masalah kita dan masalah Bumi Putera itu juga masalah Bumi Putera dan masalah China dan India di Malaysia mesti tangani dengan bijaksana dan mesti jadikan agenda ini agenda bersama dengan menekankan beberapa pendekatan baru, mesti ada agenda membantu Bumi Putera berkesan dan satu yang agak aspek yang ke ada kelainan yang unik Kongres ini Kongres Bumi Putera Kongres ini akan menilai projek-projek yang dijalankan memperkenalkan beberapa program baru dengan pendekatan baru. Tapi Kongres ini juga akan mengenal pasti beberapa aspek masalah yang dihadapi oleh bukan bumi putera orang Cina terutamanya orang India di Malaysia. Saudara ini pendekatan baru dan kita dalam barisan nasional AMNO terutamanya Pakatan Harapan termasuk keadilan dan amanah mesti berani berdepan dengan masalah ini bahawa penyelesaian ini akan jauh lebih baik daripada kongres, skor kongres sebelumnya <tuk> tapi ini naratif baru yang menimbulkan pelbagai permasalahan yang dibangkitkan terkait dengan soal itu kita sebut bahawa ini isu yang juga hangat iaitu soal sistem persaraan saya kata 12 tahun penjawat awam bekerja tidak ada penilaian tidak ada komitmen untuk memperbaiki kadar upah dan gaji mereka kita telah putuskan walaupun ada kekangan kewangan ini staf dalam keluarga jabatan kerajaan Malaysia tak boleh kita tangguh dengan kos sara hidup dengan gaji yang tak naik Yang tidak dikaji semula selama 12 tahun Kerajaan bertanggungjawab Untuk menilai dan menaikkan Mengikut keupayaan kita Dengan hutang yang besar Tetapi harus ada komitmen Untuk meningkatkan kadar upah Menjawat awam di negara kita Baik tetapi kita kena faham juga ya. Tentunya tidak harus terlalu tinggi kerana ia akan membebankan ekonomi negara Dan skimnya juga harus diubah suai Sekarang satu tahun Bayaran pencin mencecah 30 bilion Dalam 20 tahun mencecah 120 bilion ringgit Dan tidak ada kerajaan yang mampu bayar pencin Popular, tidak popular Harus dilakukan, ya kalau tidak dilakukan perubahan maka ke kerajaan bertanggungjawab, kerajaan tidak bertanggungjawab. Semua apakah ini dilakukan oleh negara? Ya. Kebanyakan negara-negara membangun -negara sudah pun menghentikan skim pencen. Apakah kita boleh berhentikan pencen yang ada sekarang? Tak mungkin. Kerana ini janji dan pertukar dalam perlembagaan. Maka ada perubahan untuk mengelakkan negara Maka ada penyesuaian Apakah gaji mereka akan kurang? Tidak Apakah ganjaran mereka akan kurang? Tidak Skim berubah Apakah mereka ini pekerja kontrak atau tetap? Pekerja tetap Tetapi penjelasan teliti akan harus dibuat Dan ini tanggungjawab kita bersama Kita ada pilihan Boleh terus dengan pensyen kerana generasi akan datang akan hadapi masalah. Itu sikap mesinnya tidak bertanggungjawab. Seorang bapa yang berhutang susu ke hati punya tanggungan yang besar dan serah pada anak-anak dia -anak, kamu selesaikan. Saya tidak mahu begitu. Dan saya percaya rakan-rakan jemaah menteri seperti yang diumumkan oleh menteri-menteri dan juga TPM bahawa skim ini Terpaksa diadakan. Ada pembangkang nak gunakan, dia lupa. Dia juga dalam jemaah menteri. Dia juga telah luluskan sebelum ini, bukan baru. Sudah puluhan tahun dikaji. Saya ingat masa sembilan puluhan dulu sudah dikaji. Mesti ada rancangan baru untuk menghentikan pension, sistem pension kerana negara akan muflis. Tapi tidak ada yang mempunyai kekuatan dan tekad politik untuk buat. Biarlah maknanya. biar generasi akan datang saja sanggup. So, saudara, this is about leadership. Leadership is the courage to undertake a responsibility and face the difficulties. If we choose to deny this, we condemn the next generation. If you want to maintain popularity at the expense of the nation, then Madani is not the cause. We must choose a different option, an irresponsible, populist, racist option, and that is not the option that we have chosen. Kita dalam kerajaan perpaduan Madani memilih untuk bertanggungjawab. Dan kita ada masa untuk membetulkan. Kalau kita dengar kritikan-kritikan ini dia tak jawab. Dia kata pencin menyeksakan orang Melayu, ini cadangan DAP. Dan ini hanya akan menyiksa orang Melayu. Ini yang dikemukakan. Tidak pernah mau dibicara secara fakta dan data. Ini masalah kita di negara ini. Guna agama, tunggang agama. Dan bila kita bicara jangan kaitkan agama, dia kata mana boleh. Islam ini tidak pernah mengasingkan negara dan politik dari agama. Ya, tapi Islam tidak pernah mengizinkan fitnah dan penipuan atas nama agama. Jadi saya anggap harus ada usaha di, termasuk di peringkat kerajaan negeri, jawat awam, wakil-wakil rakyat dan jentera parti untuk mendepani masalah ini dengan fakta yang jelas. Saya telah minta MK2, Menteri Kewangan Kedua, memulakan perbahasan ini. Dan kita kalau ada sedikit sebanyak penyesuaian yang harus dilakukan, boleh dilakukan. Ada cadangan umpamanya yang mengatakan, mengapa hanya penjawat awam dan tidak anggota politik? Mengapa orang politik walaupun skimnya berbeda, di anggap berbeza. Saya tidak bersetuju dengan pandangan bahawa orang politik harus dikecualikan. Tapi seperti biasa, saya akan kemukakan pandangan ini dan kalau kita mengkaji persaraan, saya juga akan menyatakan bahawa ia harus juga terpakai kepada orang politik. Maknanya yang akan menjadi calon dalam pilihan raya akan datang harus terima kenyataan bahawa skim mereka tidak termasuk pencen. Kalau dengan sebab ini tidak setuju jadi calon, baik. Jadi senang kerja saudara Syarani. Kalau katanya okey kerana tidak ada pencen, kami tidak mau jadi calon. Okey. Ataupun Zamri kata kalau kerana tidak ada pencen, saya tidak mau jadi menteri. Walaupun Zamri tak kata gitulah. Ya, itu pilihan kita, ya. Tapi seperti biasa dalam sistem kita kita akan bincang cara lebih teliti dalam jantung kuasa perasaraan dan kemudian dalam kabinet. Bagaimana keadaan sekarang? Ada yang mengatakan ada mantan menteri atau perdana menteri yang punya pension yang tiga empat, sebagai pegawai kerajaan, sebagai dewan dengan negeri, sebagai ahli parlimen dan menteri tiga atau empat. Saya kata kalau dari segi moral, pilih satu. Dan ini termasuk Azizah. Hah, Azizah ya, ya Azizah itu pencen sebagai doktor kerajaan, sebagai ahli dewan undangan negeri Selangor dan sebagai ahli parlimen. Dan tentunya beliau sebagai seorang yang bertanggungjawab maklum kepada saya pagi tadi dia akan pilih hanya satu pencet sebagai. Pencet. Jadi sudah bagaimana apa yang kata oh ini satu perkara yang main-main kadang ahli-ahli wakil rakyat telah pun dipilih sudah dipilih untuk tempoh waktu yang tetap dan bila dia kaji semula Ini pendirian kita Sebegitu juga pegawai-pegawai kerajaan Pegawai-pegawai kerajaan Yang sudah dipilih Mengikut skim yang tetap Tak boleh dirongkai Itu peruntukan perlembagaan dan ini pula tertakluklah kepada keputusan uh, Jemaah Menteri dan kemudian dibawa ke Parlimen untuk uh, memutuskan cara muktamad. Dan saya sentuh dan singgung perkara ini nak tunjukkan bahawa responsible government must have the courage to craft policies, undertake programs for the benefit of the nation. Walaupun pada ketikanya yang dianggap kurang popular. Saya tegaskan ini. Ada yang mengatakan kita ada banyak masalah. Tak, kalau kita tak lakukan, percayalah. Inilah julung-julung kali, Tok Sri Zahid di mana kerajaan ini kerajaan perpaduan Malaysia ini itu kuat punya dua per tiga majoriti dan mendapat dukungan solid di parlimen. Kalau nak buat perubahan untuk negara buat sekarang kerana tak mudah perkara ini dapat dipertahankan. Lakukanlah sebaik mungkin sesudah. Baik, akhir kalam sedikit saya sentuh pasal Perak. Sebab semua menyatakan PM, TPM, Menteri-menteri menderi Menteri Menteri Perak. Sudah Perak menjadi tumpuan, selain dari Selangor, Pulau Pinang, Johor, sekarang Perak sudah terangkat. Ada beberapa program pembangunan yang besar. Sudah tahu Jili Proton yang mulanya hanya beberapa perancangan joint venture dengan Proton, mungkin metoka, tetapi sekarang sudah menjadi pusat EV, pusat research. Center of Excellence dan University Proton. Tanjung Malim itu akan tentunya berubah corak sebagai kota otomotif yang terkenal di Asia Tenggara. Dalam belanjawan tahun lalu, belanjawan Manani kedua, saya telah mengusulkan supaya selain daripada, krian, daripada kulim high tech, kita akan bangunkan mulai tahun ini krian high tech yeah. yang menumpukan green technology yeah. dengan tentunya prasarana segera air elektrik dan air yang disediakan dengan investment yang besar untuk krian high tech dengan persetujuan masih besar dan telah dipersembahkan kepada bawah yang mulia, tuanku sultan bahawa kalau air yang disiapkan dan diinvest yang ada lebihannya akan di nombor syarat terkejut dijual ke Pulau Pinang maulah ada kewarasan sikit air lebih jual ke Pulau Pinang tapi maknanya ada dua projek raksasa Perak yang disegerakan mulai tahun ini. Kemudian adalah projek-projek besar. Saya tidak mahu sebut. Sudah tahu kita IPD Tambun itu, IPK Tambun itu akan menjadi salah satu IPK besar, terbesar di negeri Perak dan yang terbesar di uh, Semenanjung Tanah Melayu ini. Okay, sudah-sudah so saya percaya banyak lagi yang boleh diusahakan dan saya ucap tahniah kepada Menteri Besar kerana beliau telah mengurus dan mengendali kerajaan dengan begitu baik dan dapat menambah keyakinan pelaburan dan dalam beberapa pertemuan cuma satu pertemuan panjang dengan saya di pejabat di Kuala Lumpur dia bawa berpuluh-puluh cadangan projek untuk saya beri pertimbangan dan bila saya kata ini ada masalah sikit ni kena tangguh dia kata saudara ahli parlimen tambun itu satu ugutan <laughs> tapi saya akan lakukan sebaiknya supaya kita dapat angkat Perak ini supaya jangan tercici ya sekali lagi saya ucap terima kasih dan saya bangga i mean ya saya bangga hadir pada petang ini kerana saya saksikan sendiri bahawa betapa pun telahan dan tomahan yang dibuat di peringkat di luar. Saya lihat potensi kerajaan perpaduan Perak sebagai kekuatan baru kerajaan perpaduan di negara ini akan terjelma di Perak. Dan saya kenal ramai dari pemimpin-pemimpin parti di Perak dan saya rasa sikap ini kalau diteruskan kita ada bright future. Jangan lupa sama sekali. Ini bukan soal agenda negeri semata-mata. Ini bukan saja agenda parti semata-mata. Peta politik negara harus berubah. Peta politik negara mulai dari isu tata kelola kepada dasar ekonomi kepada dasar agenda boleh membela nasib rakyat bermula sekarang dan ia memerlukan kecekalan pimpinan di semua peringkat terimalah kenyataan bahawa politik perkauman sempit dan agama yang fanatik dan jumud tidak akan dapat menyelamatkan negara ini hanya politik bertanggungjawab yang kuat faham agamanya yang kasih kepada budaya dan bangsanya tingkatkan martabat bahasanya muliakan budaya tetapi tetap menyantuni dan menghormati hak semua ini pendekatan kita dan dengan pendekatan inilah boleh kita selamatkan negara kita Terima kasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh